Pada 9:32 minit pagi 23 April 2024, dua helikopter Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM melanggar di udara dan terhempas di pangkalan TLDM Lumbu Perak. Kejadian berlaku ketika latihan lintas hormat sambutan hari ulang tahun TLDM ke-90. TLDM mengesahkan 10 orang iaitu masing-masing 7 kru helikopter operasi maritim HOM TLDM dan 3 kru Fennec TLDM telah terkorban. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم